रग में इस तरह तू समाने लगा, रग रग में इस तरह तू समाने लगा, जैसे मुझी को मुझसे चुराने लगा। Kita berada sekarang di kali ini destinasi mana? Destinasi kita adalah di Bandar Perda, Bandar Perda seberang Perai Utara, Pulau Pinang. So, kalau tadi kita ada di pulau, sekarang kita ada di sebelah darat ni, seberang Perai Utara di Lorong Nostalgia. Lorong Nostalgia ni dia ada tema-tema dia lah. So, malam ni tema baju ni, malam ni tema baju ni. And then malam ni sekian-sekian ada tema dia. Tak nama muka? Oh ya. Okay. So malam ni di lorong mana saja ni. Tema Bollywood. So apa kena ikutlah dia punya dia lah update dia pun. Setiap minggu dia ada tema-tema dia. So hari ni tema Bollywood, kemarin tema baju tradisional orang Melayu. So mungkin agak sukar kita nak mencari apa ni baju-baju Bollywood ni. Eh? Tapi memang main. Kita main layan tengok-tengok kawan-kawan. Ada beberapa orang main. Pertama kali peniaga-peniaga lah yang dari sporting tengok dengan dia punya. Oh, tu lah. Oh, jauh jalan. Mata tempat dah. Orang Singa Teddy ke, orang Alustak ke, orang mana pun yang semua main sini. Agak ramai ni, agak susah juga lah. Cuaca alhamdulillah okey lah. Cuaca okey. So, aku tak pasti sama ada mereka ni pergerakan mereka. Setiap minggu mereka pergi tempat lain, tempat lain. Ada katanya setiap minggu mereka akan pergi tempat lain. Tapi ada juga yang kata mereka akan stay di sini lah setiap minggu. Nampak kena pastikan kita punya update mereka di dalam TikTok, Facebook untuk mai ke sini dengan pakaian tema bagi lorong nostalgia. Hari ini tema Bollywood tapi aku tak nampak sini untuk para pengunjung yang memakai baju Bollywood. Memang agak sukar bagi kita lah nak pakai baju Bollywood kan. Kan nak pakai sehari main ni kan. So, kita tengoklah yang berbeza yang main yang sporting yang pakai baju-baju Bollywood ni. So, itu kalau kita tengok dia punya bayarin dia di TikTok tu pakai baju tradisional Melayu. Sama ada baju Kedah ataupun baju-baju orang lama, baju-baju Melayu, songkok dan sebagainya tu. Tapi hari ni, malam ni tema Bollywood. So, lokasi dia tak payah ataupun tak usah pun nak cari lah. Pemain ke Bandar Perda ni, dia berdekatan dengan masjid dan juga pusat apa ni, takbir Perda ni. Yang boleh search lorong lah saja ni. Ataupun kalau dalam Google, lorong kafe. Kafe. So, tak sempat lah kita nak tengok apa-apa yang mereka jual dalam ni. Ya? Ya lah. Panas sebab kalah ke apa? Dah. Oh, dah. Okay. Okay. Masih leading ya? Kosong. Okay. Cik Ani dengan baju apa? Kedah? Nak baju kedah apa? Baju kedah apa? Cik baju kedah. Ada baju? Kata. Ya, tengok ada adik kita pakai tema Bollywood ni. Dia nak cari kami baju Bollywood ni. So, malam ni malam tema Bollywood. Ya? 3 hari ke adik kan? 3 hari ya? Jumaat, Sabtu, Ahad. Tiap-tiap minggu ke? Di sini, tiap minggu. Tiap minggu yang sama. Jumaat, apa ni? Nostalgia untuk Melayu. Yang Sabtu, Bollywood. Oh, ikut je. Ikut update daripada ni lah. Oh, daripada Melayu. So, ini roti yang famous juga. Roti kukus. Tak
flavor pun semua ada kat sini. Okey, baik. Kita ke depan lagi tengok apa yang dipersuai dalam ini. Macam-macam ni lah. Menu-menu yang kita, menu-menu tradisi. Pastinya malam ni special, penegak-penegak kita. Mereka memakai kostum ataupun pakaian boleh. So, adakah aku pakai Bollywood? Tak nak. Kulit semua Bollywood. Pakaian tak Bollywood. Di sini kita ada apa? Bunga. So, ini ada Korean garlic cheese. Wah. Kajul kan? Ini berapa harga dia? $1. Apa nama ni? Roti cheese Korea. Cheese Korea. Daripada Wawa Bakers. Okay. So macam-macam menu, macam-macam beka rasa, macam-macam apa benda lah aku boleh dapatkan dia. So sebenarnya kita punya eko pelancongan kita tu banyak, cuma kerajaan dia tak berapa ni lah kita apa explore benda ni bersama dengan benda-benda ni. Banyak yang mengambil inisiatif ni lah penegak-penegak sendiri ataupun penganjur. Jadi bagi pihak kerajaan sendiri agak kurang untuk apa ni benda-benda yang melibatkan pelancongan dekat Malaysia sekarang ni. Banyak aku nak ya ekor pelancongan di Malaysia ni. Orang luar ada di Thailand lah khususnya. Sebab mereka sekarang ni mata wang mereka tinggi pada kita. So kita kena tarik dengan mereka. Tarik orang Thai untuk datang ke Malaysia ni dan tunjuk apa yang ada di Malaysia. Kebanyakan orang yang luar di Malaysia ni, contohnya di Thai, Indonesia ataupun Singapura, bila mereka main Penang, just nak cari nasi kadang. Main Penang, just nak cari nasi kadang. Ada banyak benda-benda lagi yang boleh sampai explore di Penang ni. Penang dan juga perempuan ni. Selain daripada nasi kadang, banyak lagi benda-benda yang kau boleh explore. Kau boleh tunjuk kat dia pun. Di Pulau Pinang, Kedah, Kuala ni banyak tempat-tempat yang menarik untuk explore dan melancong untuk dapatkan makanan yang terbaik, yang best dan juga tempat-tempat untuk ber-OOTD. Ini malam ni nak ber-OOTD. Tak ada tempat lagi nak ber-OOTD. Cuma aku boleh kongsikan keadaan semasa di lorong nostalgia ni. Okay lah, mungkin ini adalah satu kejutan lah, kejutan bagi lorong nostalgia ni disebabkan kuasa viral. Dan ni mudahnya masuk dalam social media, masuk dalam mana juga. So orang ramai akan tahu, dia akan sabu lah. Dan tempat ni aku rasa lorong nostalgia ni masih lagi bau lah di bandar Kedah ni. So yang ni kuasanya orang kebanyakan yang main malam ni banyak yang baru tahu lah, baru tahu. Saya juga ada di dekat tema Bollywood malam ni. So nak buat inai sini kan? Oh, dia kena. Oh, macam-macam jumpa kajul, jumpa rah, buat semua jumpa. Malam ni malam Bollywood, apa boleh jumpa ramai. Apa boleh buat ramai sini, apa boleh jumpa Kajul, apa boleh jumpa apa Anjali, apa boleh jumpa apa Nesha Haruhan. Macam-macam apa boleh jumpa. Okey, agak sesak malam ni. So, ini saja yang boleh aku kongsikan pada hampa. Aku nak pergi ke setiap gerai-gerai ni, saya tak boleh lah. Tak boleh nak singgah sebab jalan kenapa sesak. Mana yang tegur aku tu, aku akan je lah. Aku akan cari apa lah.
Sorry, looking back. Okay, finally kita dah sampai di hujung. Tadi di hujung sana, hujung. So ini saja yang boleh aku kongsikan pada yang semua di lorong Nostalgia. Malam ni Nostalgia Bollywood. So macam-macam boleh jumpa. Nostalgia Bollywood. Malam ni tema Bollywood Malam tema Bollywood. Ah, tema Bollywood. Besok. Arabi pula. Ya, salam man. Ini Bollywood Kat sini apa dek? Okey, kita ada minum before dengan kopi. Kopi kita guys. So, setiap minggu. Setiap minggu. Okay. Tempat yang sama. Tempat yang sama. Cuma ni kami tak confirm lagi sama ada kami ada lagi ke tak. So, kena kata just perniagaan apa hobi ke macam mana? Jadi memang kami ada buka perniagaan, kami ada kini dengan kopi, kami ada kan banyak benda juga. Ini buat kopi. Ini buat kopi. Kopi kami ada dia western, ada kopi pada. Rata-rata di perniagaan ni semua di apa perniaga di Pedan. Di luar. Kalau kata yang dekat kawasan ni kebanyakan dia daripada luar. Semua bercampur, kami kumpul kat sini. Kan, dorong Nostalgia ni lah. Kira nak bagi lebih eksklusif lagi lah, just 3 hari je. Betul, 3 hari. Ya, pasti. Nanti kami tak kumpul lagi ada kena. Setiap hari tema lain-lain lah tu. Minum cari baju kami. Okay, terima kasih. Baik. Alright, thank you. Bye. Okey, sekian dulu daripada aku Syazal Lakir dalam channel John Travel di lorong Nostalgia. Bye bye. Assalamualaikum. Chori chori sapno mein aata hai koi, sari sari raat jagata hai koi. Dil mera dil beqarar ho gaya, dil mera dil beqarar ho gaya. ऐसा लगता है मुझे प्यार हो गया चोरी चोरी सपनों में आता है कोई सारी सारी रात जगाता है कोई दिल मेरा दिल बेकरार हो गया दिल मेरा दिल बेकरार हो गया ऐसा लगता है मुझे प्यार हो गया चोरी चोरी सपनों में